Laau betina jubula atongku ale bula ngastaba. Itulah lagu Laau Be yang dinyanyikan oleh Kasim Selamat, tercipta di kawasan Sembawang ini. Pasal dulu-dulu orang bela ayam, beli itik, bela angsa, kan seronok lah. Kawasan lama tu besar, ada pokok-pokok kan. Sekarang tak ada apa-apa, batu je. Can say every time there's something to do. You can fill up your time very easily. Tak payah nak hayal, tak payah apa. Cerita lama takkan dilupa, hidup dalam jiwa selamanya. Di sini pada suatu masa, Kampung Sembawang dulunya pernah menjadi wadah berkumpulnya kira-kira 10 perkampungan Melayu. Di antaranya Kampung Tengah, Kampung Wak Hassan, Kampung Tanjung Irau, Kampung Lubang Bom dan Kampung Hailam. Terletak di bahagian utara Singapura dan berhampiran Selat Johor, kawasan ini pernah dipenuhi dengan rumah-rumah kampung, kebun buah dan aktiviti menangkap hasil laut seperti gonggong dan kepah. Kampungnya bagus kan, besar daerahnya, dari Kampung Wak Hassan atas bukit, masuk jalan, nanti ada Lubang Bom, ada Kampung Serang, Kampung Jalan Ketuka, Kampung Jalan Mampuro, nanti jumpa Surau kan. Semua sana rumah sebuah rumah kampung Melayu lah. Banyak orang Melayu semua situ. Terdapat juga inilah kawasan di mana penggambaran dari pihak Shaw Brothers membuat filem-filem klasik Melayu di kawasan itu. Antara yang saya teringat ialah Singapura di Langgar Todak. Kejiranan di kawasan Sembawang ni ada juga kampung-kampung lain seperti Kampung Lubang Bom. Kampung Lubang Bom ni keunikannya ialah kerana tempat tu pernah dibom oleh pihak Jepun. Jadi ada bekas kolamnya di situ. Kita juga terdapat di kawasan itu ialah Kampung Hailam. Tapi yang tinggal banyak orang India dan orang Cina dan Melayu. Dulu kecil dulu saya dengan kawan semua Melayu. So saya selalu ingatkan Singapore is Malay country. So during itu jam itu all this thing coming out, we are very peaceful. We are very peaceful because everybody is still my mind life as usual. Dulu saya kecil, saya tu mak angkat saya jaga saya. Nama saya panjang, Veronica. So jadinya juga susah panggil, punya Eno senang sikit. Apabila pihak pemerintah siapkan perkampungan di kawasan Sembawang, dinamakan tempat itulah Pertempatan Melayu Sembawang. Nama-nama lorong ikut nama ikan. Contohnya Jalan Kerong. Kemudian ada Jalan Inggu, ada Jalan Selimang, ada Jalan Tuka. Tuka ni semua nama-nama ikan. Dekat Sembawang, komunitinya ada banyak, ada Melayu, ada Malayali, ada Cina, ada India. Tapi nak kata Malayali community ni macam they make up one road. Jadi as you masuk Andrews Avenue, before masuk tempat kampung saya, sana ada kedai. Beside the shop is the whole Malayali punya community lah. Selain kehidupan kampung, Sembawang juga pernah menjadi pangkalan penting tentera laut British. Sejak awal abad ke-20, kawasan ini menempatkan dok kapal, berek tentera dan kemudahan pertahanan.
orang putih banyak yang bekerja di perkapalan sana. Apabila masa kelapangan diorang akan pergilah perkampungan Melayu, perkampungan kampung Wak Hassan tu, daerah situ yang terdekat kan. Tapi masuk ke dalam kampung Melayu semua jarang. Apabila diorang nak pergi makan, diorang pergilah orang dulu cakap panggil dia Batu 14. Di situ kawasan banyak warung-warung, tapi warung-warung peranakan India. Ada sebuah kawasan yang di Sembawang kenal sebagai Naval Base. Di kawasan Naval Base tu dekat Sembawang tu ada pub lah, di mana semua sailor-sailor datang, orang akan minum-minum ke makan-makan. Dia ada favourite spot tu dipanggil Sembawang KTO lah. Memang kawasan makan untuk Navy-Navy ni semua. Di tengah-tengah kehidupan orang Melayu di Kampung Tengah, kedai kecil Puan Nyonya dan keluarganya menjadi nadi yang menyatu akrab anyaman hidup masyarakat setempat. Saya malang-malang. Banyak orang kampung sembang Melayu. Hari Raya kasih banyak barang makan-makan. Hari Raya tu biskut banyak setin. Semua orang banyak baik sama saya. Sayang saya. Jual barang tu grocery. Ada jual banyak, ada beras, gula, canned food, and kita orang pun ada jual macam asam, ikan bilis, udang kering. Walaupun penduduk majoriti kampung-kampung di Sembawang adalah kaum Melayu, keharmonian dan semangat muhibah jelas terpancar menerusi kehadiran kaum-kaum lain yang turut menetap berjiran bersama-sama. Kampung tempat saya tinggal tu, rumahnya cuma rumah saya dengan rumah makcik saya saja yang kira orang Islam lah. Keliling semua Cina, tapi diorang semua macam take care of each other. Jadi apa-apa masalah pun semua will come together lah. Yang saya suka tu sekarang, dulunya kampung ada surau. Habis satu hari kan sembahyang 5 kali. Sebab tu kita orang semua dengarnya, jadi kita tahu maksud dia pukul berapa. Now kat Singapura tu tak ada dengar suara itu surau lagi. Selalunya pagi-pagi kita dah sekolah, dulu masuk pukul 7. So pagi-pagi nanti kita dah pergi rumah kawan, beramai-ramai pergi sekolah jalan sama-sama. Sekolah tu dekat ujung laut, sekolah rendah Sembawang. Untuk pergi ke sekolah tu kita akan seberang sungai. Sungai tu ada buat jambatan lah. So kawasan tu agak bahaya, tapi zaman kanak-kanak tak ingat bahaya, kita ingat seronok je lah kan. Sekolah yang saya belajar itu pada tahun 57 adalah berhampiran dengan tepi laut. Selalunya pergi sekolah pagi ataupun petang. We have morning stream and afternoon stream. Selalu balik dia, okay, we do homework, makan, cari kawan main. Kita mainnya barang semua macam very nature. Selepas pulang dari sekolah, ni zaman nakal-nakal lah kadang-kadang tak terus balik. Kadang-kadang singgah dekat Sembawang Park tu, ada jetty lah. Ada mancing, tapi kakak dengan kawan-kawan perempuan tak mancing. Kita tangkap ketam. Kita tak gunakan alat apa-apa. Kita gunakan kaki, kita pijak atas ketam tu, nanti kita angkat. Tak payah pakai apa-apa, pakai slipper atau pakai tangan. Cuma ambil tin, letak air laut juga, masak. Masak gitu je makan. Perpaduan di kampung-kampung Sembawang ini membuat penduduknya sentiasa rasa aman dan selamat. Di tengah-tengah kampung berdiri sebuah tiang seri rohani. Masjid Pentempatan Melayu Sembawang bukan sekadar tempat ibadah, tapi medan muafakat, titik jemu jiran, juga pangkal sejarah. Terdapat sebuah masjid yang dibina oleh penduduk-penduduk kampung ini daripada pungutan wang yang dikumpulkan melalui penduduk-penduduk. Kalau kita lihat, yang bina pun orang kampung, arkitek dia pun orang kampung. Apabila kita pergi sana, kita pergilah ke masjid tu untuk tolong bersihkan kawasan masjid. Dalam tu kan duduk-duduk kawan-kawan sampai petang lah kan. Kat masjid diorang pun tak kisah saya orang Cina. Dia cakap nak masuk kena basuh tangan, basuh kaki. Memang mereka melestarikan masjid lah.
kita ada acara seperti musyawarah Al-Quran. Jadi bila ketika kita menyambut Aidiladha, ada sembelih korban semua kan, memang sangat meriah. Selain aktiviti laut dan kehidupan masyarakat kampung, Sembawang yang kaya dengan elemen alam semula jadi turut menjadi rumah kepada pelbagai jenis haiwan. Kita ada piara ayam, itik, angsa, habis kata orang teki. Tapi nak kata angsa yang paling kita nak kata rapat lah. Okay. Angsa tu bila kita balik rumah, dia akan lari datang tunggu kat gate. Mak akan buat satu pagarkan dia kawasan rumah kita tu, dipagar semua. Jadi ayam kita asal kat dalam saja kat situ. Jadi kalau hari raya senang lah kan nak tangkap, tak payah kejar satu kampung kan. So pergi dekat kandang reban ayam tu, nanti saya sukalah witness, tengok bapak saya saksikan dia macam mana nak sembelih tu kan. Jadi macam orang dulu memang banyak ilmunya lah. Daripada situ kita belajar tentang cara-cara menghormati dan adab-adab. Kira musang tu binatang liar kan, kita tak boleh kontrol. Jadi macam reban ayam semua daytime okey, malam kita punya reban ayam semua mesti nak properly secure lah. Indahnya kehidupan anak-anak kampung Sembawang ini membesar bersama alam. Jadi membesar dengan alam ni juga mengajar kita, membuat kita lebih tenang, lebih orang kata apa, dapat ilham. Anak-anak sekarang tak dapat menikmati zaman kanak-kanak seperti mana kakak lalui dulu lah. Macam kita contohnya mandi sungai, bila air pasang je kita pada pokok kita terjun. Dan juga kita tolong ibu bapa kita dengan berkebun, tanam ubi, tanam sayur-sayur. Kita tak perlu ke pasar sebab bapa akan bawa ke laut atau sungai dan kita akan jaring jala ikan, cari kerang ke siput-siput. Istimewanya kampung Sembawang, selera dan cinta mereka pada tanah tempat sama-sama berlindung dan membesar adalah satu dan sejiwa. Jadi bila ada perayaan macam terpusam ke apa, mereka akan berbaris. Jadi semua akan keluar ikut merayakan lah. Keindahan tu kita sama-sama merayakan every festival. Tak kira hari raya ke terpusam ke apa, semua macam sama-sama lah. Jadi kita ada racial harmony juga. Dengan tak secara langsung, dengan cara tak sendiri, kita dapat bekerjasama. Mereka tak bimbang. Itu kau kendur, kita orang semua macam like one family, we all pergi rumah dia. Kita pun kat sana tengok. Kalau hari raya, mak angkat saya bikin baju kurung kat saya. So saya pakai baju kurung pun pergi rumah. Kita satu group of children, satu rumah kita pergi, dah makan habis, kita dapat duit. So the atmosphere is very different. Antara cerita yang sering berbisik di pinggir laut Sembawang adalah tentang buaya putih. Makhluk mistik yang dikatakan hanya muncul kepada mereka yang berhati suci. Walaupun tiada bukti sahih tentang kewujudannya, kisah ini terus hidup dalam ingatan penduduk lamanya. Yang I think a lot of people dulu diorang ingat kisah buaya putih. Okay. Itu kira kita kenal juga orang dia. Nama dia Kaslima. Kembar buaya diorang kata. Jadi buaya tu pun kira kat Sembawang dulu diorang boleh jumpa lah. Buaya putih. Tapi after that dah tak lagi lah. Kita orang yang terakhir pindah. Jadi kita rasa keadaan yang macam agak seram. Tempat yang kita tinggal tu bekas tanda perkuburan orang Melayu. Teringat baliklah kan waktu saya pernah jugalah kan waktu diorang belum korek tanah perkuburan tu, adalah kawan punya nenek tinggal di bahagian tepi sungai gitu. Jadi bila kita nak pergi ke sana, kita akan tempuh tanah perkuburan tu. Jadi kita tahulah tu kisah tu kan. Jadi dah mula takut lah kan kita nak merayap sendiri. Jalan kampung tu pun macam banyak pokok pinang lah, pokok apa kan. Kalau kita jalan, nanti kita dengar macam-macam bunyi tau. Macam orang panggil-panggil, macam bunyi orang bercakap. Walaupun banyak kisah-kisah mistik yang kedengaran dari kampung Sembawang, para penduduknya masih menyayangi dan menghargai kerukunan dan keamanan di sini lebih dari segala-galanya.
Okey, bila kita nak mengadakan majlis perkahwinan atau majlis kahwin, satu bagusnya ialah tentang gotong royong. Masa diorang semua macam keluarga ramai lah. Lagipun adik-beradik lah apa, cucu menantu kan, ramai. Meriah. Macam kita tolong-menolong situ pun ingat tak nak balik. Biasa buat semua kat rumah. Dulu tak ada macam balai raya ni semua. Tak ada buat kawasan rumah. Jadi biasa kawasan rumah tu cukup lah nak buat majlis semua. Jadi orang semua datang. Ini neighbor-neighbor pun datang. Tolong-tolong lah. Jadi okey lah. Like I say, kampung atmosphere is totally different to nowadays lah. Selain dari sungai, laut dan jenis-jenis hiburan semula jadi yang sedia ada, penduduk Kampung Sembawang juga didedahkan pada bermacam kegiatan seni dan kemasyarakatan. Kementerian Kebudayaan hantar macam van, ada pergi ke kampung di mana mereka akan tunjukkan macam cerita kartun lah. Jadi orang kampung ada hiburan. Dulu tak ada TV. Habis mak saya cakap, saya ingat tu saya punya rumah dulu kecil tu yang saya ada TV. Black and white nya. Lepas tu saya cakap tanya mak cakap, "Ni tahu apa pasal saya beli tak?" Satu hari saya hilang. Saya pergi rumah neighbor, watch TV. Habis mak cakap, "Apa pasal pergi sana?" Saya cakap, saya nak tengok kartun. Tapi tak banyak orang dapat tengok TV pasal we are all struggling. So ada TV, we just go to somebody's house and watch. Begitulah masyarakat di Sembawang menghabiskan masa mereka bila tidak di tempat kerja. Itu Sembawang, dekat Sembawang tu banyaknya ada satu shipyard. Banyak orang keluarga pun kat sana kerja. Pasal sana employment kan. Tapi kita orang kalau ada kereta ataupun jalan kaki, kita boleh jalan and we tengok-tengok tu shipyard. So selalunya kecil tu jam kita jalan is to see the shipyard because tak pernah jumpa itu kapal. And selalunya kita pergi laut, ada situ kapal sail kan. Kita pergi sana, hi, we will go there, especially we go Sembawang Park to see it. Tak semua orang tempat dapat tengok kapal lah. So to us is very exciting to see. Selain dari masjid pertempatan Sembawang, ada juga masjid dan surau-surau kecil di setiap kampung untuk memenuhi keperluan para penduduk di Sembawang ketika itu. Ini Masjid Jumaat Sembawang. Ini kat Batu 14. Okey, kat situ nak kata masjid dia pun unik. Okay, pasal the imam there was my father. Before that was my grandfather. So masjid tu lama lah. Sampai robohkan masjid tu, kita kat sana lah. This mosque is unique pasal bila air pasang, bawah semua air. So and then the kolam tu kita ambil air semayang is air mata air. So ada natural air mata air masuk, dan air pasang, there's a walk path, kita race. So pergi masjid boleh pergi, but all will be water, full of water. Namun tidak semua yang indah kekal selamanya. Sekitar tahun 1980-an, surat demi surat mula tiba. Tanah-tanah kampung akan diambil semula. Lepas solat dia berhalal, saya beli rumah flat lah. Tapi dia bayar wang lah. Tak banyak lah. Itu je lah. Hati berpecah. Berjatuh. 81, Bapak dah terima surat lah. Diorang kumpulkan orang kampung, beritahu yang kampung ni akan roboh. Jadi waktu tu memang kita dah rasa sedih lah. Memang dah seronok dah bertahun-tahun membesar kat kampung dengan jiran-jiran. Bila waktu naik lori tu dengan barang-barang, bila jalan tu kakak tengok kawasan kampung tu waktu untuk terakhir kali lah. Waktu tu lah yang sangat-sangat terasa yang this is my last look at the kampung. Semua dah habis. Itulah yang last kali angsa. Angsa tu kita namakan Didi. Jadi you kat mana pun you panggil Didi, wah datang. So what we did was give away. My uncle was still staying there. So kasih kat sana je lah. Diorang pun lepas dan sana kan ada sungai semua kan. Just let go like that je lah. Lepas tu don't know what happened. Saya boleh ingat tu rumah tutup. Mama saya pun nangis. Habis pack barang, kita cakap bye-bye, you know. Dan kita pun tahu kita tak balik sini tinggal lagi. And then kita dah jalan tu jam, kita tengok belakang. Rindulah, sayanglah, sakit hati. Satu orang tu excited.
that time was excitement. Pergi rumah flat tinggi, habis everything is serba-serbi, kira bersih lah at that time. Tapi you go down there within 1-2 months dah tak ada freedom, satu rumah satu pintu je. Kalau kampung pintu ada 7-8. Lepas kampung kita dah pindah, kita punya kawan pun saya ada kontak lagi. So ada jumpa sikit lagi, tapi banyaknya semua dah tak ada kampung spirit. Is like you are you, no longer as one. Benda-benda artifak yang masih ada di perkampungan Sembawang ni adalah seperti masjid pertempatan Melayu Sembawang dan juga shipyard, Sembawang Shipyard masih lagi di sana, Sembawang Park, Sekolah Rendah Sembawang, dan juga ada kawasan tepi pantai lah. Bila ada masa, just go drive down there lah. Pas by pergi masjid ke sana, pergi tepi laut sekejap. Gitu je lah. Pasal memory kan. You go see last time macam mana, sekarang dah macam mana. Kalau orang tanya kakak daripada mana kan, dengan bangganya kakak cakap, oh saya dulu orang kampung Sembawang, Kampung Tengah. Jadi sebab tak semua orang tahu asal kampung ni. Lebih-lebih sekali dah sekarang ni dah tak ada nampak kampung kat Singapura. Jadi kakak tak akan cakap saya daripada Jurong East lah, saya daripada Yishun. Saya akan cakap saya orang Sembawang, saya orang Kampung Tengah. Itu mesti identiti tu mesti kita kekalkan. Biarpun rumah-rumah kayu kini hanya tinggal tanah rata, penduduk di sini bersyukur Masjid Pertempatan Kampung Melayu masih tegak berdiri menjadi mercu warisan hingga ke hari ini. Di sini pada suatu masa, di pantai tenang walaupun bergelora, Kampung Sembawang terus kekal mekar di jiwa seluruh penduduknya.